Ada. Number one, Yusri. Baca soalan terus jawapanlah. Lepas tu yang lain check sekali eh. 21. Security notice. Security notice activities on this premise are being recorded by video cameras. According to the notice. Jawapannya B. Bacalah. Surveillance cameras are installed in the property. Okay, surveillance means surveillance cameras tu kamera pengawasan. Install means dipasang. Dipasang in the property. Tapi dekat, jawapannya betul. Dekat petikan tu, security notice tu tak ada perkataan property. Yang mana seerti dengan property? Premise. Yes, premise. Seerti dengan property. Okay, good. Kita proceed. Number two. Lucky number two. Nurin? Nuri, number 2. Nuri ada tak? Saya rasa paper 1 sudah. Ada. Silakan number 2. Tengok okey tak? Betul tak? Sanjeev? Sanjeev, how do you manage your stress? Sanjeev's answer would most probably be bagi sebuah prisma kaca di bawah kehidupan bagi maksud ialah 1.5. Okey. Saya rasa saya pernah tunjuk minggu lepas pergerakan dia. Kenapa jawab A? Jadi dia macam ni. Dia akan terpantul. Kita panggil pantulan dalam kemampuan. Okey. Kenapa jawab A? Ni contoh soalan macam yang ini bukan level SPM tau, ini PT3 punya paper contoh soalan tapi sama macam korang punya part 1. Korang kena buat. Yang lain setuju tak Nurin jawab A? Normal. Kenapa tak boleh B? Kalau sini 45 sebab minum kalau kopi hari-hari tak elok untuk kesihatan. Okey, ambil vitamins. Vitamin tu yang C tu? Tu dia nak tanya pasal kesihatan. Kesihatan? Yang ni kan 90. Mana-mana vitamin tak boleh ambil lebih. So vitamin dia kata a lot of. Banyak sangat nak ambil vitamin setiap pagi. Sebab tu kena ambil jawapan yang paling sesuai. Lalu untuk ya, manage stress atau uruskan tekanan. Okay, number 3. Okay, ni cerita dia, hobi eh. Cicikkan sikit. Berapa ni? Yang setanda kawan tu. Number 3, Shwada. Yeah. Hobbies of SMK Taman Medan students. Reading, drawing, watching television, listen to music, playing video games. The pyramid approach shows the students are least interest in... Reading. How do you get the answer? Playing video game. Which one? Berada pada garis normal. Give me one answer. Playing video games. Okay, setuju tak dengan Shwada? Garis normal.
yang warna hitam tu adalah sinar tujuh. Tujuh tak dengan Syuhada? Sinar tujuh berada. Bukan reading ke teacher? Dia tanya dia dan kita balik pula. Kenapa pilih reading pula? Sebab list. Sebab piramid reading tu macam paling kecil daripada playing video game. Okay, list ni maksudnya paling sikit lah. Tau, okay. Piramid ni konsep dia sama je mana-mana pun. Piramid makanan ke, piramid nombor ke. Kalau dekat atas ni maksudnya dia paling sikit. Kalau dekat piramid nombor, belajar sains. Tenaga atas paling sikit, bilangan paling sikit, saiz paling kecil. Macam tu. So jawapannya reading Syuhada? Apa lawan list? Apa lawan list? Contoh jawapan dia playing video game. The most, yes. Okay, proceed. Dina tu berada pada garis apa? Kuat ya? Nilai tujuh berada pada garis nombor. Berapa sudut tujuh tu? Siapa nak cuba? Berapa nilai dia? Ada garis nombor. Lepas tu nilai tujuh tu berada pada garis yang sama. Okay, number four. Syarul. Nilai tujuh tu berada pada garis yang sama. Syarul number four. So, berapa nilai sudut? Melaka. 30 primary school children were rushed to a government health clinic due to suspected food poisoning after eating fried noodle at their school canteen. From the newspaper report, we know that the student datang daripada sini. Pada garis nombor. Kalau Iman cakap 90 darjah, sinar tujuh datang pada garis ini. Sekejap, teacher. Itu baru 90 darjah. Kalau dia datang pada garis ini. Si, teacher. Very easy. Poison. Dia kosong darjah. Okay, jawab. Very easy. Memang semua kena food poisoning. Okay, ada soalan tak nak tanya? Kan, dia kata due to suspected food poisoning, memang down with food poisoning in school. Memang kena food poisoning. Okay, number five. Swimming lessons. Hello. Shasha. Ada soalan tak nak tanya? Faham ke tidak ni? Swimming lesson. Panjang by before 2010. RM 116 per mile, Melaka Jaya Swimming Pool. Which of the statement is false? Berapakah sinar tujuh pada garis AC? Kita nak orang cuba. Jawapannya. Sekarang dia berada pada garis AC. Jawapannya? Okay, B. Setuju tak dengan Syasha? Sudah banyak kali cakap ni, korang tak ingat juga. Kalau ada garis normal. Yang lain setuju tak? Sinar tujuh masuk di sini. Setuju Betul eh? Okay, patutnya kena by before 20 dia kata. Okay, number 6. Haziq number 6. So, sekarang ni garis sinar. Yeah, Vinesh, you're invited to Santi's birthday bash. Bash. Date? Bash. Date 24 August. Time 6 PM. Venue 28 Jalan Danau. The sender of the invitation is most probably berapa nilai sudut tujuh? Ingat daripada garis nombor ke sinar tujuh tu adalah sudut. Kita dah tunjuk contoh tu. Berapa nilai sudut tujuh? Santi. Yes, of course lah Santi. Birthday dia. Takkan Vinesh yang hantar kan? Okay, number 6 A. Number 7 Doni. Come on lah, cubalah. Jangan diam je. Rasa common for kids only. Dosage 5 ml for children below 4 years old. 10 ml for children age 5 and above. 5 ml of paracetamol can be taken by... Lepas tu, jawapannya. Sudut dia di sini. Sekejap, boleh ke kawasan? Jom, ada sister in years 3.
5 minit can be taken by. So dekat kawasan ni, berapa nilai sudut itu? Year 3 tu berapa tahun? Doni jawab B kan? Oh nak jadi belajar sains ni kena. Ah B. Year 3 tu 9 tahun tau. Dah jadi 3. Oh salah. Ada orang mesti. Yang 2 tahun kan? Bawah 4 tahun kena ambil 5 minit. Okay, last one. Last one eh, last one untuk hari ni. Ikmal. Siapa ingat formula tu dah penting alah tu. Ikmal, Ikmal. Aunt Jasmine, nasi kerabu. Come have a taste of this Kelantan dish. We are located at Jalan Gombak, KL. New customers are entitled to 5% discount. Aunt Jasmine's nasi kerabu is a restaurant. B, serving Kelantan food. Serving Kelantan food. Okay, betul. Okay, cukup dulu untuk hari ni. Tengok semua orang ada ya. 1.5. Macam kurang seorang je. 1 per CC. Tukar tempat. Siapa tak ada ni? Oh, Pia dia hal dia pergi klinik. Okey, nanti teacher bagi kerja dekat group, tolong sambung eh. Part 3 4 5 tu soalan paper 1. Paper 2 eh? 1 per 1.5. Betul ke paper 1? Paper 1. Kan? Nanti jawapan tu teacher bincang minggu depan. Ya. Teacher bagi kerja dekat group nanti eh. 1.5 berapa jawapan? Okey. Bye. Okay, bye. Bye. Thank you, teacher. Thank you, teacher.